Okay, so I dah prime kulit I guna So I dah prime kulit I guna natural sunscreen, Natuwrel sunscreen gitu, dengan Maybelline anti redness primer. Jadi mula-mula I nak kemaskan kening I guna Feathers by Amira Ho. Kita kemaskan kening. Kita nak buat kening ala supermodel macam tu kan. First sekali, I akan ambil BB cream daripada Natuwrel. Come on camera, focus. Alright, comel je packaging dia. This one is 15 ml I guess. Oh no, this one is 10 ml. Apa-apa pun kita goncang dulu Squirtkan dekat atas palette tu untuk dapatkan warna kulit yang perang and glowy sikit. I gabungkan dengan illuminator. This one is by NYX in the code Pure Gold. Kita gaul-gaulkan dia. I nak buat mata dulu tau. I plan nak buat muka last sekali tau. Tapi sebabkan I dah blend BB cream ni, nanti dia kering pula kan. So tak apalah, kita buat jalan ni dulu. So sebab sekarang kan musim mangga kan, jadi I ada beauty sponge mangga ni, then kita blendkan dia. Right now, I samakan dulu tone kulit I. Jadi kalau macam BB cream Natuwrel ni, korang boleh tengok dia lightweight and dia just nice untuk give very light coverage daily makeup, because Natuwrel is a brand that is a simple skincare cosmetic yang daily untuk everyday people yang suka makeup simple macam ni. Lepas tu I ambil concealer daripada Dermacol untuk cover merah-merah dekat tepi hidung ni, bawah mata yang gelap ni kan. Code 213. My brush nombor 4, small round brush. Bagian tepi hidung ni, nampak tak dia punya merah-merah macam tu. Bahagian tepi bibir kita blend, just tap lightly, very very lightly. Korang perasan tak something? Kesan misai I ni kenapa terlampau prudent sangat ni? Nampak sangat kesan misai tu. Dulu misai I lebat gila Serious talk, I memang makhluk berbulu, okay? Lepas tu bawah mata jangan lupa, kita just dab lightly juga. Bagus tak bentuk mangga ni? Dia macam boleh masuk je tau dekat corner macam ni. Comel gila. Untuk buat shading, I guna Maybelline Matte Mousse in the code 60 caramel. Okay, jadi I ambil brush nombor 11. Tengah pipi macam ni. Sini. Tang hidung ni supaya nampak runcing. Bahagian atas macam ni. Oi, mak banyak pula. Kan dah cakap. Kena hati-hati bila pakai cream macam ni. Dan dekat bahagian rahang. Sekarang kita blend. I guna brush foundation yang besar sikit. This one is by Elianto. So kita dabkan dia. Shading tu sangat soft, but it's there. Dia tak nampak macam kotor. Can this be like ASMR thingy? Okay, untuk hidung ni I tarik sikit-sikit supaya tak nampak line jambatan tu, tak nampak sangat I tak tahu nak panggil apa. Blendkan dia ke tepi macam tu.
I nak pakai bedak untuk lockkan semua base ni, tapi sebabkan I nak kulit I ni glowy kan, sekarang dah nampak glowy kan, tapi kita tak nak apa concealer ni semua ni bergerak atau buat creasing. Tengok macam bawah mata macam ni dah start creasing kan, jadi kita kena lock bahagian-bahagian yang penting macam tu. I ambil powder by Hope Girl, this one is blooming powder. I tak boleh nak tunjuk dekat depan ni sebab I tersalah buka and then dia tonggang terbalik, lepas tu dah berterabur. Cuma I boleh tunjuk dia macam ni. Nampak? Kita bersihkan mana yang creasing tadi. Brush pun I pakai brush kecil je sebab tak nak lepak pula. Tak nak letak banyak-banyak. Bahagian tepi hidung ni penting. Dan kalau korang dengar bunyi siren tu jap. Okay, kita dah clear daripada polis. Jadi kita dabkan sikit-sikit bedak ni. Kita nak kulit kita nampak glowy, bukan berminyak ya. I ambil Macaroons Quintet palette, actually eyeshadow palette, tapi dia dah siap sekali dengan contour and then nampak bersepah ya di situ sebab I selalu guna. Jadi diam lah. I ambil coat peanut butter dan just sapu dia. Sapu sikit-sikit je, tak lebih daripada mata hitam ni. Yes, come on hidung. Nampak kulit kita still lagi glowing. Okay, tips dia kalau korang rasa gatal ke apa kan, make sure korang guna brush bedak ya untuk garu supaya makeup korang tak rosak. Now marah ke? Blusher, I nak guna blusher, I don't know, blusher orange kot. I ambil blusher called Pumpkin Spice. Untuk blusher pun I guna konsep yang sama, tak lebih daripada dekat tengah mata hitam tu. Done. Untuk mata, I start dengan prime dulu. I guna eye primer by Otwoo Cosmetics. Okay, brush nombor 4. Basically I guna spotlight. You can be palette, you can be spotlight palette. Puasa. Untuk tulang kening, I guna warna putih ni. It's not putih lah, dia macam cream colour. Kita guna warna light brown ni. I fokus kepada bahagian crease and blend it towards eyebrow bones. Ambil brown, deep brown. Blend it out dekat je dengan lashes. Lepas tu baru bawa ke atas sikit. Macam tu. Blend. Blend dengan brush transition colour tadi. Lepas tu jangan lupa bahagian bawah mata guna deep brown tu tadi. Okay, untuk bahagian inner corner, I ambil Macaroons Quintet palette tu tadi and I ambil Diva Vanilla. Yang ni memang warna dia shining gila yang ni. And I also guna brush nombor 3. Kita just nak nampak mata kita tu fresh. Jadi I ambil black eyeshadow and then I guna brush nombor 2, gelapkan dekat bahagian dekat dengan bulu mata I tu. Blend dia. Next is mascara. Jadi untuk mascara, I guna mascara daripada SilkyGirl. This one is called Eye Opener. I nak pakai bulu mata ni. Bulu mata ni sangat-sangat innocent, okay? Sangat cantik, okay? Okay, untuk lipstick, I guna NYX. This one is Lip Matte. And then, I akan top up atas tu guna yang Anglo X Nilofa. This one is in the code $1 million. Sangat-sangat suka gloss. It is so gorgeous. Supaya kulit tu bertambah glowing, I nak guna Victoria Jackson. This one is, apa panggil ni? Shimmer Powder Brush in the code pink. So dia sebelah sini dia glitter dust dia, shimmery dust. Yang sebelah sini dia brush. Jadi what you do is you just ketuk
bentuk dia supaya dia akan lalu ke bawah macam ni and pergi dekat brush. So bila korang sapu dekat tangan korang try sapu kan. Tak tahu kamera boleh nampak ke tak. Done. Sekarang I nak tukar scarf ni. Kita pakai scarf putih, kita pakai tudung, and I'll be back.